Hari ini kita sembang sikit apa kebaikan memelihara ikan. Berbanding dengan banyak jenis haiwan pemeliharaan seperti kucing, anak, burung, hamster ataupun haiwan eksotik seperti cicak, laba-laba, ular dan sebagainya. Apa yang istimewa sangat dengan bab ikan ni? Adakah sebab ikan paling murah? Berdasarkan kajian pemilik haiwan pemeliharaan 2009 di Amerika, ada 13 juta pemilik tank di Amerika. Walaupun anjing dan kucing lebih popular, kebaikan pemeliharaan ikan masih ketara dengan 6 kebaikan yang khusus. Kurangkan tekanan emosi, penambahbaikan dalam kualiti tidur, turunkan tekanan darah dan kadar degupan jantung, kurangkan kesakitan dan kebimbangan, perasaan tak klinik terutamanya klinik doktor gigi ada letak tank dengan ikan. Tingkatkan fokus dan kreativiti, tenangkan kanak-kanak dan pesakit Alzheimer. So lepas ni you mau tambah berapa tank ni? Benarkah hobi ini boleh membawa begitu banyak kebaikan? Saya akan cuba terangkan dalam bahasa yang terringkas, tak serumit teori quantum physics, tapi masih boleh membosankan sesetengah rakan-rakan yang tak gemar dalam bab sains ni. Tapi saya tetap rasa penting lah kita faham konsepnya, sebab kalau you tak faham konsep, apa yang saya cakap ni kurang meyakinkan. So take a step back, cuba imbas balik pengalaman bila kita ni berada di kawasan yang berair, seperti air terjun, pantai atau sungai. Untuk rakan-rakan yang gemar pancing ikan, masuk hutan pancing ikan semua, ada beza tak pancing ikan di sungai atau laut berbanding dengan di kolam buatan manusia, kolam simen misalnya? Ada beza. Maksud saya, dari segi psikologi atau emosi, apa perasaan kamu bila berada di kawasan berair semula jadi yang luas, yang lapang? Bila kita berdekatan dengan kawasan berair yang aktif ataupun air yang bergerak, yang dipenuhi flora fauna semula jadi, automatik kita punya mind rasa relax dan fokus kepada pemandangan. Untuk seketika benda-benda yang merunsingkan macam sudah diketepikan, sudah terlupa. Ada tak? Ada tak? Deria-deria utama seperti bau, pendengaran, penglihatan dan sentuhan, masing-masing dia kumpulkan data-data dari sekeliling. Dia kumpulkan bau nyaman, pandangan hijau yang menawan, bunyi air mengalir, burung berkicau, suhu yang nyaman, yang selesa, dan berikan kita satu package yang sungguh menyenangkan sekali. Tenaga kita seperti di-charge semula, ataupun kita cakap ditapis, filtered away the bad energy. Ahli sains berkata kawasan tersebut dipenuhi ion negatif yang boleh menyacaskan, meneutralkan ion-ion positif yang merunsingkan kita, yang menyakitkan kepala kita. So apakah syarat utama untuk hasilkan fenomena ini? Apakah logiknya yang kita boleh terangkan? Benda paling utama, air, water, H2O, molekul H2O. Berapa eratnya hubungan kita dengan air? Dari segi mikro, that means dari segi individu, dari segi kecil yang mikro ni, 60% daripada badan kita diperbuat daripada air. Dari segi makro pula, antara air dengan alam kita, dengan bumi kita, 71% permukaan bumi diliputi oleh air. Betapa pentingnya air dalam hidup kita. Maksudnya kita dibina daripada air dan kita dikeliling oleh air. We are water, we surrounded by water. Dalam dan luar. Basah. Basah. H2O dianggap sebagai molekul kehidupan. The molecule of life. So dari segi fizik, bila dua jenis zirim yang bersifat sama dia berada berdekatan, dia akan diseratakan untuk mencapai satu balance.
satu keseimbangan. So bila kita berada di kawasan berair terjun, sistem air dalaman badan kita, sebab kita dibina daripada air, dia dikeliling oleh sistem air yang lebih besar, yang lebih seimbang. So ketidakseimbangan dalam sistem kita, kalau you ada tenaga yang besar out of balance, so you rasa sakit kepala ke, migraine ke, so you emosi berceraru ke, you banyak worry, all this. Bila you ada di sana, you akan rasa terlepas benda-benda yang tak baik tu, you redakan, ya, all those bad energies, tenaga yang buruk dapat dilepaskan. So saya perlu tegaskan bahawa air ni dia merupakan satu media sahaja untuk menyambungkan transaksi tenaga antara dua alam ataupun dua sistem. So tenaga tak boleh bertukar tangan tanpa media. Seperti di luar angkasa tak akan ada bunyi sebab tak ada media udara dalam ruang angkasa. So dalam satu tank cycle yang sudah matang, flora and fauna hidup dengan sungguh beria, semua bagus, akan dapat anak cicit, tumbuh-tumbuhan pun cantik, semua bagus. Itu satu ekosistem semula jadi mini yang kita pinjam daripada alam sekitar, yang stabil, yang hidup, self-sustainable. Hujan, air terjun atau pergerakan air di alam semula jadi digantikan oleh pergerakan air dari filter, air pump, wave maker ataupun kerja water change kita lah. Itu dulu kita pernah cerita lah di lagi satu video tentang water change tu. So dalam tank kita ada bakteria, ada ikan-ikan, udang-udang, plant, semuanya saling bergantung, sangat bergantung kepada air. Semua benda ni dia bekerja sama untuk kekalkan keseimbangan ekosistem mini tank kita. Right. So bila kita berada depan tank, frekuensi molekul air dalam badan kita akan dipengaruhi oleh frekuensi air tank yang diselaraskan sedikit demi sedikit untuk capai keseimbangan itu. Umpama kita berada di kawasan air terjun, tapi ini mini lah. Sebab itulah rasa masa cepat berlalu. So kita tak perasan. Bila you relax depan tank, sekejap saja. Kalau you buat sedikit, potong sini, potong sana, water change, sekejap saja, 1 jam, 2 jam berlalu, cepat. Mengapa? Sebab you relax mah. Kita hanya akan berasa masa lambat. Asyik tengok jam, kira seminit by seminit. Bila kita bosan, nak tak sabar, nak tinggalkan tempat tu. Misalnya, tempat kerja pada jam 4 petang. Lagi satu point. Ini penting. Kemudahan. Tank kita terletak di rumah kan, ataupun di ruang tamu ataupun di office kan. Bila saja kita dapat akses ke kita punya tank dan banyak masa kita boleh ruangkan di depan tank. So you have a good access to your tank, to the good energy of your tank. Satu tenaga bagus, frekuensi yang bagus, tank yang stabil. So takkan kita tiap-tiap hari masuk hutan untuk dapatkan good energy. Kalau camping kat situ memang baik. You camping sebulan 2 tu, asingkan dari all your busy lifestyles, all your phones. Tapi logik tak? Zaman ni berapa orang mampu buat demikian? Kalau orang putih boleh lah. Orang putih tak kisahnya. Dia resign, dia cabut, dia pergi vacation saja. Tapi kita ni tak boleh mah. Kita tiap-tiap bulan kita kena bimbang di jamnya ansuran motor lagi, ansuran kereta lagi. Banyak benda kita perlu handle. So kita kalau nak walk from forest pun tak boleh, line tak ada. Betul? So it's not logic. Kita ada satu option saja lah. Spend time in front kita punya tank, sedikit by sedikit kumpulkan kebaikan dia. Lama-lama jadi bukit. So kakak-kakak yang tengah tengok video ni, kalau you punya abang suka jaga ikan, luangkan banyak masa dengan ikan. Dia mesti seorang yang penyayang, seorang yang kurang beremosi. Sebab kenapa lah? Sebab kami ni dapat lepaskan tension di depan tank dengan efektif, dan emosi pun steady. So kena support hobi kami. So abang-abang yang tengah tengok video ni, ingat beras kita beli dulu. Ingat ini penting. Right. So ini saja sharing saya hari ini. Ada apa-apa soalan, sila komen di ruang di bawah. Jangan lupa like, komen and share video ni untuk kebaikan kita semua. Kita jumpa lagi. Thank you very much.